Tontonan Smart Home Lottery di video pada Mans Domain. Hari ini kita dapat tontonan eksklusif untuk peranti terbaru daripada Sony, yaitu Sony Xperia Z Ultra. Sony Xperia Z Ultra sebuah peranti sebesar 6.4 inci, diperkasakan dengan pemproses 2.2 GHz, 4 teras daripada keluarga Snapdragon S800, RAM sebanyak 2 GB, skrin Full HD 1080p, dan jika berlihat rupa fizikal pada bahagian kanan terdapat butang kuasa dan juga butang suara, dan jika anda lihat pada bahagian atas ini terdapat slot untuk meletakkan SIM card dan juga micro SD. Tidak seperti Sony Xperia Z, hanya terdapat satu pintu saja pada bahagian kanan ini untuk menutupi kedua-dua slot. Pada bahagian kiri atas pula terdapat slot untuk micro USB untuk pengecasan, dan ianya terdapat lagi sebuah lagi pintu penutup. Dan jika anda lihat terdapat dua bonjolan besi di sini, ini merupakan tempat sentuhan untuk melakukan docking. Tiada apa-apa pada bahagian bawah kecuali tempat untuk meletakkan lanyard dan speaker. Bahagian atas juga begitu, tiada apa-apa. Baiklah, mari kita lihat antara muka Sony Xperia Z Ultra. Jika anda lihat pada bahagian sini, kita terdapat 7 slot dan bukan lagi 5 seperti yang terdapat pada Sony Xperia Z biasa. Dan kami dapati ikon pada Sony Xperia Z Ultra ini jauh lebih kecil. Jadi saya boleh tunjukkan, ini lebih kecil, jadi kita boleh bandingkan dengan Sony Xperia Z. Kami ada di sini, jika anda boleh lihat perbezaan ketara. Ikon memang jauh lebih kecil, ini terdapat 5 saja. Dan satu lagi harus diumumkan bahawa peranti ini menggunakan Android 4.2.2. Jadi terdapat berapa customasi? Customasi yang boleh lakukan. Okey, sekarang anda lihat terdapat 5 di bahagian atas, tetapi pada antara muka baru 4.2.2, jika anda pergi pada setting ketetapan, terdapat satu option dinamakan personalization. Quick setting. Dan anda boleh, anda boleh memilih apa yang boleh anda paparkan. Jadi sekiranya anda seperti saya selalu menggunakan Wi-Fi hotspot, GPS, keterangan skrin dan juga kita cuba NFC. Okey. Baik, jadi kita kembali, dan jika anda melakukan tatalan ke bawah, anda lihat kini terdapat semua option yang telah anda pilih tadi. Dari segi kamera, ianya dilengkapi dengan kamera sebesar 8 megapiksel. Tidak seperti Sony Xperia Z, ia hanya mempunyai tidak mempunyai flash. Dan seperkara lagi yang kami perasan, jika saya boleh lancarkan aplikasi kamera pada sini, kami akan bagi setting. Jika anda lihat resolusi ya. Saya buat sekali lagi. Baik, resolusi anda boleh pilih sebenarnya adalah 7, 5, 22 dan VGA. Dan jika anda lihat pada resolusi 7 megapiksel, hanya boleh mengambil gambar pada ratio 4:3 dan bukan 16:9. Ini adalah agak mengecewakan bagi kami. Dan ratio 16:9 hanya boleh dipilih pada resolusi 5 megapiksel. Baiklah. Ini adalah pratonton Sony Xperia Z Ultra, sebuah tablet sebesar 6.4 inci daripada Sony terkini. Jadi sekian saja saya Wolfin daripada Shanghai. Jumpa lagi anda di waktu hari yang lain. Sekian. Terima kasih.